Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali kita berjumpa dalam kajian atau pengajian tasawuf daripada dua kitab. Yang pertama adalah kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf karangan daripada Sayyidi Syekh Al-Imam Ahmad Ibnu Ajibah radhiyallahu ta'ala an Al-Hasani, dan yang kedua adalah kitab Haqa'iq Anit Tasawuf karangan daripada Sayyidi Syekh Al-Imam Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala. InsyaAllah malam ini kita akan memulakan dengan kitab Mi'rajut Tasyawuf, muka surat 61, istilah yang ke-83. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid darain Allahumma amin. Ila an qala al-hissu ibaratun an taksifil asya'i zahiran wal ma'nawi wal ma'na ibaratun an taltifiha batinan fa hisnul kainati awanin hamilatun lil ma'ani. Qala Syusturi radhiyallahu ta'ala an لا تنظر إلى الأواني وخذ بحر المآني لعلك تراني. فمثال الكون كالثلجة ظاهرها ثلج وباطنها ماء. كذلك الكون ظاهره حس وباطنه معنى، والمعنى هي أسرار الذات اللطيفة القائمة بالأشياء. فقد سرت المعاني في الأواني سريان الماء في الثلجة. وفي ذلك يقول كتب الأقطاب الشيخ الجيلاني رضي الله تعالى عنه وما الكون في التمثال إلا كثلجة وأنت لها الماء الذي هو نابع فما الثلج في تحقيقنا غير مائه وغير أن في حكم دعته الشرائع. Wallahu a'lam bishawab. Istilah yang ke-83 pada muka surat 61 daripada kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf membahas dan menerangkan tentang istilah al-his. Kita selalu dengar istilah al-his. Apa maksud daripada al-his? Al-hissu dan makna. Al-makna dan al-hissu. Al-hissu kata beliau adalah menyingkap sesuatu menjadi nampak dengan jelas. His itu adalah satu ungkapan yang menjelaskan kepada kita tentang tersingkapnya sesuatu menjadi nampak. Ya. Sesuatu yang nampak itulah yang dimaksud dengan al-his. Manakala sesuatu yang tersirat, itulah yang dipanggil dengan ma'nawi atau makna. Ada makna
ada his, ada yang tersirat, ada yang tersurat. Yang tersurat atau segala sesuatu yang tersurat atau yang nampak oleh mata zahir kita dalam istilah tasawuf dipanggil hissun atau al-his. Adapun segala sesuatu yang berselindung ataupun tersirat daripada sesuatu itu, maka dipanggil dengan istilah al-ma'na. Beliau berkata, al-hissu ibaratun an taksifil asya'i zahiran. Al-hissu adalah satu ungkapan yang menjelaskan tentang penyingkapan sesuatu sehingga nampak jelas dan terang. Ya, misal ada seorang pelukis, penggambar lah dalam istilah kita. Dia mempunyai kepakaran untuk menggambar. Kepakaran itu adalah sifat yang tak nampak. Tetapi ketika mana sifat kepakaran dalam menggambar itu telah diwujudkan dalam bentuk nyata, yaitu melalui ukiran ataupun melalui gambar, melalui lukisan, maka sesuatu yang nampak daripada lukisan itulah yang dipanggil dengan his. Dan sifat yang berselindung di sebalik lukisan itu dipanggil makna. Ada makna, ada his. Ada yang tersurat dan ada yang tersirat. Wal makna, adapun maksud daripada makna, ibaratun an taltifiha batinan fa hissul kainati awanin hamilatun lil ma'ani. Qala Syusturi radhiyallahu ta'ala an, la tanzur ila al awani wa khud bahrul ma'ani la'allaka tarani. Kata beliau, adapun yang dimaksud dengan makna atau al-makna dalam istilah tasawuf lah ini, ialah menjadikan sesuatu yang halus, menjadikan sesuatu yang kasar itu menjadi halus dan tersembunyi. Maknanya makna itu adalah sesuatu yang tersembunyi, atau diistilahkan dengan tersirat lah istilah kita. Sesuatu yang tersirat dari sesuatu yang tersurat. Maka nampaknya segala keberadaan atau segala kainat, segala kewujudan benda merupakan wadah atau bekas yang menampung makna-makna. Jadi apa yang nampak ini? Mata kita, kepala kita, rumah kita, tubuh badan kita, ini adalah cawan, macam cawan lah. Ataupun macam wadah, tempat di mana Allah Subhanahu wa taala meletakkan makna, meletakkan nilai-nilai kemuliaan di sebalik daripada apa yang nampak ini. Dan untuk mengesan demikian juga memahami tentang sesuatu yang tersirat daripada sesuatu yang tersurat itu, kita kena menggunakan alat yang memang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengesannya, yaitu hati. Kita tak boleh mengesan suatu makna menggunakan mata kasar kita atau mata kepala kita, sebab Allah Subhanahu wa taala tidaklah mencipta mata zahir kita ini untuk memahami dan memandang ataupun melihat perkara-perkara yang maknawi. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mencipta mata zahir kita ini untuk menampak, demikian juga untuk memahami perkara-perkara atau benda-benda yang bersifat zahir. Nah, bila mana kita ingin memahami perkara-perkara yang maknawi, yang tersirat, maka kita kena menggunakan satu alat yang memang Allah Subhanahu wa taala cipta pada diri kita, yang boleh kita gunakan untuk memahami makna-makna tersebut. Yang dimaksud di sini adalah hati. Dan hati ini pun juga dia boleh berfungsi dengan baik atau boleh aktif sesuai dengan apa yang sebenar, bila mana dia tidak terbelenggu oleh benda-benda yang sifatnya zahir. Boleh ya? Ketika mana hati ini yang sepatutnya boleh kita guna untuk memahami dan mengesan perkara-perkara yang maknawi, terbelenggu ataupun terbungkus oleh benda-benda yang nampak oleh mata zahir kita, maka pada masa itu fungsi daripada hati itu tidak akan optimal, tidak akan mampu untuk menjalankan fungsi dia seperti mana yang sepatutnya untuk memahami perkara-perkara atau benda-benda yang bersifat tersirat ataupun rahasia lah macam itu. Jadi mata zahir kita guna untuk melihat benda-benda yang hissi, manakala basirah kita atau mata hati kita, kebersihan jiwa kita, kita kena guna untuk melihat dan mengesan benda-benda yang bersifat tersirat daripada sesuatu yang tersurat. Seterusnya, radhiyallahu ta'ala an, beliau berkata, qala Syusturi, ya,
radhiyallahu taala an, la tanzur ila al-awani wa khud bahral ma'ani la'allaka tarani, kata beliau. Sayyidil Imam Asy-Syusturi radhiyallahu taala an berkata, bukan Tusturi ya, ada Syusturi, ada Tusturi. Ya, dua tokoh yang nama beliau ini nampak seolah-olah sama tetapi sebenarnya berbeza. Ada Syusturi, ada Susturi. Ada Tusturi, ada Syusturi, mohon maaf. Dan kedua-duanya adalah tokoh sufi. Ya, ahli tasawuf. Beliau berkata, janganlah kamu melihat hanya kepada wadah atau bekas sahaja. Bekas dalam bahasa Indonesia itu maksudnya tempayan, ya, inak lah dalam bahasa Lomboknya inak. Inak mananya ya mangkok. Ya, kalau dalam bahasa Melayunya bekas. Ya. Kata beliau, janganlah kamu hanya melihat kepada wadah dan bekasnya, ya, melainkan menyelamlah ke dalam samudra makna, semoga engkau melihatku. Ya, seolah-olah beliau mengatakan, kalau kamu ingin melihat kebesaran dan rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala, jangan setakat tengok pada benda yang zahir saja. Ya, akan tetapi menyelamlah di samudra makna dengan cara membersihkan hatimu sehingga kamu boleh memahami dan menyaksikan samudra maknawi itu, sehingga dengan penyaksian dan apa yang kamu fahami daripada makna yang ada di samudra maknawi itu, kamu akan boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala, boleh bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh ya? Famisalul kauni kasaljati zahiruha saljun wa batinuha ma'un. Kadzalikal kaunu zahiruhu hissun wa batinuhu ma'nan wal ma'na huwa asrarul dzatil latifatil qa'imati bil asya'. Faqad saratil ma'ani fil awani sarayanal ma'i fis saljati. Ya, sebagai maf'ul mutlak daripada sarat, ya. Kalau kita belajar nahwu lah. Beliau berkata, perumpamaan alam semesta bagaikan es. Ya. Kalau dalam bahasa Melayu ais. Ya. Atau bagaikan salji lah kalau dalam bahasa Melayu. Kalau kita es, salju sama juga. Zahirnya yang nampak pada luarnya itu adalah salju, tetapi batinnya adalah air. Air itu tak nampak kan? Air yang ada di sebalik daripada salju itu tak nampak. Yang nampak itu adalah salju, tetapi hakikat daripada salju itu adalah air. Ya, yang nampak oleh mata zahir kita adalah salju, tetapi sesuatu yang tersirat daripada salju itu sebenarnya adalah kelembaban air. Seperti itu. Demikian juga alam semesta ini zahirnya ialah hissi atau wadah, ya kan, ya, atau bekas dalam bahasa Melayu. Ya. Tetapi batinnya adalah maknawi atau makna. Segala apapun yang kita nampak, ya, di situ ada makna. Yang perlu kita cari itu makna dia lah, sesuatu yang terselubung atau sesuatu yang bersembunyi di sebalik apa yang nampak itu. Sebab sesuatu yang terselubung atau yang berada di sebalik sesuatu yang zahir itulah yang boleh menghantarkan hati kita untuk memahami, ya, kehendak Allah Subhanahu wa taala, memahami hikmah, demikian juga rahasia-rahasia ketuhanan. Allahu akbar. Adapun makna ialah rahasia-rahasia zat yang berada di sebalik peristiwa dan segala benda. Ya, ya. Makna-makna itu telah menyusup atau meresap, istilahnya, menyatu ke dalam wadah-wadah seperti halnya air yang bersatu dengan ais, bersatu dengan es atau salju lah istilah kita. Jadi kita tak boleh, seolah-olah kita tak boleh membezakan antara kewujudan air di sebalik daripada salju itu atau salji kalau dalam bahasa Melayu. Ya kan? Kita tak nampak kelembaban daripada air di sebalik daripada salju itu. Ya. Bila air itu akan nampak bila mana air itu, salji itu telah pun kita lelehkan. Kita telah panaskan dengan air atau panaskan dan air pula dengan api ataupun matahari. Demikian juga maknawi di sebalik daripada perkara-perkara yang hissi itu boleh nampak ketika mana kewujudan kita, rasa kewujudan kita ini telah pun kita hancurkan. Rasa aja, bukan kewujudan tubuh badan kita, tapi rasa kewujudan kita telah pun kita hancurkan, telah pun kita lelehkan. Seperti mana salji yang kita lelehkan, pada masa itu akan nampaklah aliran air yang ada di sebalik daripada salji itu. Ya. Saya teringat dulu
salah seorang guru kepada guru kami, pengasas kepada satu organisasi besar lah yang ada kat Lombok, tempat kami dulu mondok lah. Ya, Maulana Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid Al-Fanshori. Ya. Beliau pernah berkata dan bertanya kepada para jamaah beliau. Kata beliau, pada masa itu jamaah pengajian beliau ribu-ribu orang. Ya, beliau berkata, apakah kalian cinta kepada saya? Ya. Ketika mana seorang guru yang karismatik bertanya macam itu kepada murid-murid dia, semua murid-murid mestilah akan menjawab, benar kami cinta. Lalu beliau mengatakan, betul gak kalian cinta kepada saya? Semua menangis. Bukan semualah, kebanyakan menangis. Ya, betul kami cinta Syekh, Maulana Syekh, Bapak Maulana Syekh, macam itu. Oke, kalau begitu. Nah, kata beliau, kalau sebenar-benar kalian cinta kepada saya, buang saya. Buanglah aku, buanglah saya. Macam itu kan. Semua menangis. Jamaah itu menangis. Ya, dia orang tak seberapa paham kan. Kenapa pula bukti cinta saya kena buang ya, Syekh? Tak kalah saya buang Syekh kan. Ya. Lalu Syekh kembali bagi tahu, ya, kalau kalian sebenar-benar cinta kepada saya, maka buanglah saya, buanglah aku. Ya. Semua menangis. Lepas itu barulah Syekh bagi penerangan. Oh, maksud saya macam ni, kata beliau. Ya, kalau kamu betul-betul cinta kepadaku, maka buanglah keakuanmu. Maksudnya buanglah aku. Aku yang dimaksud aku di situ adalah sifat ego, sifat keakuan, ya, rasa kewujudan. Seolah-olah beliau ingin mengatakan, kalau kamu ingin mengetahui dan mengecapi rahasia cinta itu, maka kamu harus membuang. Kamu kena membuang seluruh keegoan dan rasa kewujudanmu. Yang samalah dengan apa yang Sidil Imam Ash-Shusturi sebutkan dalam kitab ini. Ya, bila mana kita ingin merasai hakikat, ya, tauhid yang sempurna, musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala, satu jalan dia, yaitu ya, meleburkan rasa kewujudan kita, kita buang rasa keegoan kita, maka barulah kita boleh nampak hakikat air di sebalik salju, walaupun salju itu masih lagi berbentuk dalam rupa salji. Macam itu. Allahu Akbar. وفي ذلك قال كتب الأقطاب الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه وما الكون في التمثال إلا كثلجة وأنت لها الماء الذي هو نابع فما الثلج في تحقيقنا غير مائه وغير أن في حكم دعته الشرائر فلا قيام للحس إلا بالمعنى ولا ظهور للمعنى إلا بالحس فالمعنى رقيقة لطيفة لا تدرك إلا بتحسسها في قوالب الكائنات فظهور المعنى بلا حس محال وشهود الحس بلا معنى جهل وظلمة ولذلك قال في الحكم الكون كله ظلمة وإنما أناره ظهور الحق فيه إلى آخره الله أكبر فلا يرى الحق إلا بواسطة التجليات في هذه الدار وفي تلك الدار وفي ذلك يقول بعضهم وليست تنال الذات من غير مظهر ولو هتك الإنسان من شدة الحرص. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, beliau menakal perkataan daripada Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala an. Demikianlah yang dikatakan oleh penghulu kepada para wali-wali, yaitu kutubul aqtab. Ya, kutub itu bermaksud adalah maksudnya adalah pengetua. Ya, pengetua kepada para wali-wali besar lah, kutubul aqtab. Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala an dalam syair beliau, ya, tiadalah alam ini kecuali bagaikan ya salji. Tiadalah alam semesta ini kecuali bagaikan salji. Dan engkau ya bagikan air yang mengalir di dalamnya. Allahu Akbar. Ya, tiadalah salji dalam pandangan kami selain airnya. Ya, terhimpun keduanya ya, ditegakkan oleh syariat. Ditegakkan oleh syariat. Maksudnya beliau ingin menjelaskan kepada kita bahwa di sebalik seluruh kewujudan yang nampak,
Di situ ada rahasia ketuhanan. Di situ ada rahasia penciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang hatinya diliputi oleh hijab, yang nampak setakat benda-benda yang zahir saja. Dia tak boleh menampak, tak boleh merasai kewujudan, ya, atau tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga rahasia penciptaan Allah Subhanahu wa taala di sebalik daripada segala sesuatu yang wujud itu. Adapun di kalangan para aulia, ketika mana mereka melihat seluruh yang wujud ini, mereka tidak melihat setakat pada apa yang nampak sahaja. Akan tetapi mereka mampu merasai dan mampu menyaksikan sesuatu yang terselubung atau sesuatu yang tersembunyi di sebalik apa yang nampak. Itulah rahasia-rahasia ketuhanan. Sehingga ketika mana mata zahir mereka melihat kepada benda yang zahir dan hati mereka melihat kepada rahasia yang tersembunyi daripada benda-benda yang zahir itu, maka akan semakin sempurnalah ketauhidan mereka dan musyahadah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah perbezaan hal keadaan hati kita sebagai orang awam berbanding dengan hati para aulia yang tergolong sebagai orang-orang khas dan khawasil khawas. Seterusnya kata beliau, maka hissi atau tempat, atau diistilahkan dengan wadah dalam bahasa Melayunya bekas, ya, bekas. Tidak berarti apapun tanpa adanya isi, ya kan? Contoh misal ada orang bagi bungkus nasi kepada kita, kita lapar. Dia pula bagi bungkus nasi. Ada ke makna daripada bungkus nasi itu? Tak ada makna lah. Mesti kita marah lah. Kenapa pula Tuhan nak bagi sesuatu kepada saya setakat bungkus dia? Bagilah isi dia, sebab yang saya perlukan adalah isi dia. Ya. Kalau setakat syariat aja yang menjadi panduan hidup kita, maka tidak mempunyai makna, tidak mempunyai arti lah, tidak berharga. Dan makna juga tidak akan muncul tanpa adanya tempat. Contoh misal sifat itu tak akan muncul, tak akan nampak, tak dapat dikenali kecuali bila mana sifat itu telah diwujudkan dalam bentuk karya, ya kan? Seperti yang saya contohkan tadi, ada seorang yang mempunyai kepakaran menggambar, dan kepakaran menggambar itu pada mulanya adalah sifat. Boleh tak kita mengesan yang seseorang itu mempunyai kepakaran dalam menggambar tanpa melihat hasil karya dia? Tak boleh, sebab sifat itu akan nampak melalui pembuktian zahir, ya kan? Pembuktian zahir. Oleh sebab itu, apa yang nampak ini adalah bukti kewujudan Allah Subhanahu wa taala, dan di sebalik apa yang nampak di situ ada rahasia-rahasia ketuhanan dan rahasia penciptaan. Allah. Makna merupakan sesuatu yang halus dan lembut, maka tidak akan dapat disingkap atau dikenali kecuali melalui hissi atau alam semesta. Allahu Akbar. Zahirnya makna tanpa hissi atau wadah adalah mustahil. Sebaliknya, penyaksian hissi atau tempat, wadah tanpa menyaksikan makna adalah sesuatu kejahilan dan kegelapan. Maknanya, selagi kita tak mampu melihat tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala pada setiap apa yang kita lihat, apa yang kita nampak, itu bermakna kita masih lagi tergolong sebagai orang-orang jahil dan orang-orang yang masih terbungkus oleh kegelapan. Kegelapan hissi nama dia, istilah dia. Kita makan, yang nampak setakat butiran atau buliran-buliran beras atau nasi yang kita makan. Yang nampak itu ikan, yang nampak itu telur misalkan. Oh, maknanya kita tergolong sebagai orang jahil dalam pandangan ahlillah, para aulia. Walaupun mungkin seseorang itu menghafaz Al-Quran, menghafaz ribu-ribu hadis, belajar ke luar negara, siap ada gelaran PhD pula, tapi apa yang nampak pada diri dia itu setakat yang zahir ya, maknanya masih lagi dikira sebagai orang jahil, masih lagi dikira sebagai seorang yang terbelenggu oleh kegelapan hissi nama dia. Adapun kebalikannya, walaupun dia tak pernah belajar ke luar negara, ya kan, walaupun dia mungkin baru berhijrah lagi, baru mengenali agama lah, baru berjinak-jinak kepada agama, kepada kebenaran, tapi bila mana hati dia bersih, boleh senantiasa menyaksikan tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala melalui apapun yang disentuh, apapun yang dilihat, apapun yang
yang dimakan, diminum ya olehnya, maka hakikatnya dia telah menjadi seorang yang arif, orang yang telah mengenali hakikat walaupun dia tak ada gelaran. Allahu Akbar. Itulah cara menilai yang diajarkan oleh para aulia kepada kita, ahlillah kepada kita. Mereka menilai dari sudut kerohanian, bukan daripada sudut zahir. Oleh sebab itu para sahabat sekalian, jangan merasa kecil hati. Sebab seseorang tergolong sebagai orang arif ataupun jahil itu bukan dinilai daripada gelaran-gelaran yang melekat pada nama dia. Walaupun dia tak hafaz Quran, ya kan? Walaupun mungkin baru mengenali agama, tapi bila mana dia ikhlas, demikian juga dia jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, ingin mengenali Allah Subhanahu wa taala dan membersihkan hati dan serta jiwanya. Ya, dan setelah itu dia mampu merasakan kebersamaan Allah Subhanahu wa taala dengan dirinya, demikian juga kehadiran Allah Subhanahu wa taala pada setiap apapun yang dia lihat, apapun yang dia sentuh, apapun yang dia makan dan dia minum, pada setiap percakapan dia. Maka itulah hakikat ahlillah yang sebenar. Itulah ahlillah, walaupun tak ada gelaran. Oleh sebab itu jangan kecil hati. Setiap kita mempunyai peluang dan Allahu Akbar, mempunyai kesempatan untuk menjadikan diri kita sebagai golongan ahlillah. Dan cara dia cukup mudah sebenarnya. Cara dia cukup mudah. Janji kita dipandu atau dibimbing oleh seorang yang memang mengenali jalan, mengetahui jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Oleh sebab itu dikatakan dalam kitab Hikam karangan daripada Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu taala, al-kaunu kulluhu zulmatun wa innama anarahu zuhurul haqqi fi ila akhirih. Fala yura al-haqqu ta'ala illa biwasitati at-tajalliyati fi hadhihi ad-dar wa fi tilka ad-dar. Wa fi dhalika yaqulu ba'duhum wa laysat tunalu adh-dhatu min ghairi madhharin walau hutika al-insanu min shiddatil hirsi. Kata beliau, oleh sebab itu dikatakan dalam kitab Hikam Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu taala, yang bermaksud seluruh alam semesta ini pada mulanya adalah kegelapan. Maksud daripada kegelapan bukan tanpa cahaya, ya kan? Yang dimaksud dalam kegelapan dalam istilah tasawuf itu adalah tak wujud. Tak wujud. Itu maksud daripada kegelapan. Sebab pada mulanya memang seluruh makhluk tak wujud ya. Kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala minal adami ilal wujud. Dari ketidakwujudan menjadi wujud. Maknanya asal muasal kita tak wujud. Nah, di sini beliau menjelaskan kepada kita tentang hakikat kita sebenar. Bahwa seluruh alam semesta, seluruh makhluk itu adalah zulmah, kegelapan. Maksudnya pada mulanya adalah kegelapan, tak wujudlah. Maksud daripada kegelapan itu adalah tak wujud. Hanya saja disinari oleh zahirnya cahaya al-haq padanya sehingga nampak wujud. Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak menyinari ketidakwujudan kita dengan sinar kewujudan Allah Subhanahu wa taala, maka kita tak boleh wujud. Dan sinar kewujudan yang mula-mula dipancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita yang pada mulanya tak wujud adalah sifat penciptaan, sifatul khalq. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Az-Zariyat ayat 56 kan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa minal adami ilal wujud illa liya'budun ay illa liya'rifun." Macam itulah penafsiran para ahlillah, para aulia. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa wal kauna kulluhu minal adami ilal wujud illa liya'budun ay illa liya'rifun." Tidaklah aku mencipta jin dan manusia dan seluruh makhluk serta alam semesta daripada ketidakwujudan menjadi wujud melalui penciptaan illa liya'budun, kecuali untuk senantiasa beribadah kepadaku, tunduk dan patuh kepada kehendakku. Maksud daripada ketundukan dan kepatuhan ataupun ibadah dalam ayat ini adalah illa liya'rifun, ay illa liya'rifun, untuk mengenali Allah Subhanahu. Maksudnya adalah ketundukan
ya, kepatuhan dan ibadah yang boleh menghantarkan seseorang untuk boleh semakin mengenali Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah misi sebenar daripada penciptaan kita oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu untuk mengenali, bukan setakat beribadah aja. Ya. Kalau setakat beribadah tetapi ibadah itu tak mampu menghantarkan kita untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita telah menggagalkan misi Allah menciptakan kita kan. Ya. Oleh sebab itu untuk memahami satu ayat itu kita tak boleh setakat menggunakan terjemah aja. Kita kena merujuk kepada kitab-kitab asal, kitab-kitab para ulama, kitab-kitab para aulia. Ya kan? Nah, apa yang ditafsirkan oleh Sayyidina Ibnu Abbas berkenaan dengan ayat ini ketika mana beliau mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun, maka maksud daripada illa liya'rifun ini merupakan penafsiran yang bersandarkan kepada hadis qudsi daripada Allah Subhanahu wa taala yang diriwayatkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kuntu kanzan makhfiyya fa uhibbu an u'raf fa khalaqtul khalqa likay u'raf." Pada mulanya kata Allah Subhanahu wa taala, saya adalah zat yang misteri. Tak seorang pun yang mengenali saya. Kemudian aku ingin agar ada yang mengenali aku. Maka aku menciptakan makhluk agar mereka mengenali aku. Maksud daripada penafsiran Sayyidina Ibnu Abbas dalam ayat tadi itu sama dengan maksud daripada hadis qudsi yang telah saya sampaikan tadi. Dan itulah hakikat tujuan penciptaan kita oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita mengenali Allah Subhanahu wa taala. Untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala, kita kena faham bahasa-bahasa maknawi. Bahasa-bahasa maknawi untuk boleh mengesan rahasia ataupun makna yang berselindung di sebalik seluruh benda yang zahir. Ya kan? Adapun kita sebagai orang awam yang nampak itu apa yang nampak aja. Kita tak boleh memahami, demikian juga tak boleh menyaksikan rahasia di sebalik apa yang nampak itu. Sebab apa? Kita tidak mengaktifkan benda yang boleh kita guna untuk memahami dan menyaksikan apa yang berada di sebalik benda-benda yang nampak itu. Yang dimaksud di sini adalah hati. Allah Subhanahu wa taala menurunkan maqamul ihsan atau ya ilmu tasawuf. Tujuannya apa? Untuk kembali mencemerlangkan, ya, mengkilapkan, ya, alat detektor kita, yaitu hati kita, radar kita kalau dalam bahasa Indonesia, untuk boleh mengesan rahasia-rahasia, ya, ketuhanan dan rahasia penciptaan di sebalik seluruh yang nampak, sehinggalah dengan tersingkapnya rahasia itu, ya, maka hati kita mempunyai kendaraan untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab hati kita tak boleh mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan ilmu. Ya, ilmu dalam bentuk cahaya. Apa yang dimaksud ilmu dalam bentuk cahaya? Yang dimaksud di sini adalah pemahaman tentang makna-makna dan rahasia-rahasia ketuhanan dan penciptaan Allah Subhanahu wa taala melalui kebersihan dan kejernihan hati kita. Boleh ya? Seterusnya kata beliau, maka al-haq, yaitu Allah Subhanahu wa taala, tidak dapat dilihat atau dikenali kecuali melalui perantara tajalli. Tajalli maksudnya adalah manifestasi. Ya. Tajalli itu adalah penjelmaan sifat. Boleh ya? Penjelmaan sifat. Ya. Di dunia ini demikian juga di akhirat nanti. Ya. Demikianlah yang dikatakan oleh para ahlillah, yaitu para sufi, ya, dalam syair mereka, walaysat tunalu dzatu min ghairi mazharin walau hutikal insanu min syiddatil hirsi. Ya. Tidaklah zat itu dapat dikenali tanpa penzahiran, tanpa melalui, ya, pentajalian sifat-sifat kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun manusia hancur, ya, sebab, ya, besarnya keinginan untuk mengenali zat Allah Subhanahu wa taala. Boleh ya? Nah, di akhirat nanti yang nampak oleh orang-orang khusus ataupun golongan ahlillah, yang nampak itu bukan zat Allah, bukan kunhu Allah, bukan kun Allah, bukan kunhu Allah, tetapi yang nampak itu adalah tajalli zat Allah, bukan hakikat zat, tetapi tajalli. Nah, seseorang di akhirat nanti akan menyaksikan tajalli kebesaran Allah Subhanahu wa taala mengikut persediaan yang ada pada diri dia ketika mana hidup di dunia. Seseorang yang tidak bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia ini, maka dia tidak mempunyai alat
ya, untuk boleh menyaksikan kebesaran dan kemuliaan tajalli zat Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wujuhu yawma idzin nadhira ila rabbiha nadhira. Di akhirat nanti wajah-wajah mereka bercahaya disebabkan karena mereka diberi kebenaran oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memandang kepada tajalli kebesaran zat Allah. Bukan melihat zat, tetapi tajalli. Tajalli itu maknanya ya, manifestasi daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Dalam bentuk apa? Wallahu a'lam. Tak seorang pun yang boleh menggambarkannya sebab kita tak pernah lagi merasai. Dan itu adalah rahasia dan kemuncak daripada seluruh nikmat yang setakat Allah Subhanahu wa taala bagi kepada hamba-hamba yang dikhususkan, hamba-hamba yang istimewa di akhirat nanti. Oleh karena itu, para aulia yang memahami tentang perkara tersebut, maka mereka berusaha untuk mempertajam dan membersihkan hati mereka agar boleh bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia ini, sehinggalah di akhirat nanti mereka mempunyai persiapan, mempunyai kekuatan untuk boleh menyaksikan dan memandang kepada tajalli kebesaran zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang nampak itu bukan zat Allah. Zat Allah tak boleh kita nampak. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir, jelas dalam Al-Qur'an. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tetapi ketika mana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang bolehnya seorang hamba melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti, maka di dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala tidak menggunakan ismu zat tetapi menggunakan isim sifat. Ya kan? Coba kita tengok. Wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha. Bukan mengatakan ilallah, tidak mengatakan ilallah, tetapi ila rabbiha. Ya. Dan Rabb itu adalah merupakan sifat, bukan zat. Isim sifat bukan zat. Nah, ini membuktikan kepada diri kita bahwa yang nampak di akhirat nanti bukan zat Allah, tetapi tajalli zat Allah dalam rupa sifat, ya, tanpa sebarang hijab. Dan itulah kemuncak daripada nikmat yang Allah akan bagi pada orang-orang yang bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Adapun seorang yang tak mempunyai makrifah kepada Allah, maka di akhirat nanti kalau sekiranya dia mati dalam keadaan beriman, membawa iman kan, nah, setakat mendapatkan surga kenikmatan zahir ya. Makan, minum, ya kan, fasiliti surga, sungai yang mengalir, yang cantik, ya, bangunan rumah yang begitu mewah. Tapi tak nampak ya, kewujudan ya, yang memiliki surga itu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah yang paling menyakitkan hati bagi mereka. Ya, bagi mereka itu adalah perkara yang paling menyakitkan. Saya bagi contoh macam ini, dan ini contoh ini selalu dah saya terangkan, saya bagi tahu kepada para jamaah. Contohlah, misal ada seorang yang kaya raya, misal katalah saya lah, contoh dia, saya kaya raya, apapun saya punya, kereta, ya kan, rumah, duit, makanan, seluruhnya saya punya. Saya jemputlah para sahabat sekalian, saya undang, jom datang ke rumah saya. Ya, saya jemput, datang ke rumah saya, ya, sampai ke pintu gerbang tuh, seluruh pengawal-pengawal saya menyambut tuan-tuan dan puan-puan dengan mesra, ya kan, dengan senyuman, siap dengan qasidah pula, tala al-badru alaina min saniyatil wada misalkan. Lepas itu dipersilahkanlah oleh pengawal-pengawal saya itu untuk masuk ke rumah saya. Ya, sila tuan-tuan dan puan-puan, duduk dulu, santai, minum apapun yang tuan dan puan nak minum, semua ada. Lepas tu dia bagilah pilihan, tuan dan puan nak bilik atau rumah yang bintang berapa, 3 bintang ke, 5 bintang ke, 7 bintang, pilih je. Nak kereta tinggal pilih, semuanya ada. Setelah sebulan 2 bulan makan minum tidur, macam kita lah sekarang kan, makan minum ya, tidur bangun, makan minum tidur, itu aja yang para jamaah sekalian buat kat situ. Dah setahun 2 tahun, tuan rumah tak nampak, tak pernah menampakkan diri. Apa yang berlaku ya dalam hati tuan-tuan dan puan-puan? Ya, mestilah kecewa kan, sakit hati itu. Sebab ya, walaupun kita mendapatkan seluruh fasilitas yang kita nak, tapi tuan rumah tak nampak, itu adalah suatu yang boleh menyebabkan hati kita sakit.
bagi orang yang masih mempunyai rasa malu lah kan. Sakit hati kita. Demikian juga di akhirat nanti. Walaupun kita mendapatkan kedudukan surga Jannatul Firdausil A'la misalkan, tetapi Allah Subhanahu wa taala tak bagi kebenaran kepada kita untuk boleh memandang kepada tajalli kebesaran Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan sakit hati, kita akan kecewa. Oleh sebab itu, saya mengajak kepada para sahabat sekalian, belajarlah ilmu tasawuf untuk membersihkan diri kita, membersihkan hati kita, sehingga kita tergolong sebagai orang-orang yang mengenali Allah Subhanahu wa taala di dunia ini, agar di akhirat nanti kita mendapatkan kelayakan untuk boleh memandang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Ya, cukup sekian untuk kitab Mi'rajut Tasyawuf. Seterusnya kita akan sambung dengan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Allahu Akbar. Adapun kitab Haqa'iq Anit Tasawuf ini, para sahabat sekalian boleh buka pada muka surat 199. Kitab Arab dia, kitab Arab. Masih lagi memperbincangkan tentang khalwat, seperti mana yang telah dibahas pada perjumpaan sebelum ini tentang khalwat. Dan khalwat ini merupakan satu di antara amalan yang digalakkan dalam tasawuf, bahkan ianya merupakan satu di antara rukun tasawuf yang kita kena amalkan. Yang dimaksud dengan khalwat adalah mengasingkan diri untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sama ada dengan berzikir ataupun membaca Al-Qur'an ataupun muhasabah dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata beliau, wa hadhil wasawisu munqasimatun ila qismain. Awalan, ma yu'lamu qat'an anna Allah ta'ala munazzahun anhu, walakinna asy-syaitana yulqi dhalika fi qalbihi wa yujrihi ala khatirihi فشرطه ألا يبالي به فيفزع إلى ذكر الله تعالى ويبتهل إليه ليدفعه عنه كما قال تعالى وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم وقال تعالى إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. ثانيا ما يشك فيه فينبغي أن يعرض ذلك على شيخه بل كل ما يجد في قلبه من الأحوال من فترة أو نشاط أو التفات إلى أقلة أو صدق في إرادة فينبغي أن يظهر ذلك لشيخه وأن يستره عن غيره فلا يطلع عليه أحدا. Adapun waswas yang beliau telah sampaikan pada perjumpaan sebelum ini, yang berlaku dalam hati seorang yang sedang melakukan khalwah, terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah waswas dalam bentuk yang telah diketahui secara pasti, bahwa Allah Subhanahu wa taala maha suci daripadanya. Akan tetapi syaitan sengaja mencampakkannya ke dalam hati dia dan membawanya agar dia menggoncang di dalam hati dia. Maksudnya apa? Terkadang ketika mana kita khalwah tuh, ada bisikan syaitan yang masuk ke dalam jiwa kita atau nafsu. Bisikan ini mencoba untuk menghalangi kita, agar kita tidak meneruskan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh misal, dia akan bagi tahu kepada kita dalam bentuk pertanyaan. Betul gak kamu yakin Allah itu satu? Kita tepikan, kita kembalikan hati kita kepada zikir. Dia datang balik. Betul gak kamu yakin Allah itu satu? Apa bukti dia ya Allah itu satu? Dia cakap macam itu. Dia akan bertanya kepada kita macam itu. Tapi bila mana kita telah pernah belajar ilmu tauhid dengan baik, maka cukup mudah bagi kita untuk membantah ataupun mengalahkan bisikan itu dan mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Maka dengan dalil yang kita sampaikan macam itu, maka syaitan itu akan pergi, akan ke tepi. Tapi kalau kita tak ada ilmu, kita akan berhenti pada bisikan itu. Betul juga. Apa bukti yang Allah itu satu? Apa bukti yang Allah itu tunggal dan esa? Kita akan berpikir. Bila mana kita fikir dah bisikan itu masuk ke dalam fikiran kita, maka mesti kita lalai daripada Allah. Dan itu bermakna bahwa syaitan telah berjaya memalingkan hati kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, seperti mana yang saya telah sampaikan, sebelum kita berkhalwat nih, kita kena ada ilmu yang mantap, ilmu yang kukuh, sama ada berkenaan dengan ilmu syariat, demikian juga tauhid, dan juga berkenaan dengan asas-asas tasawuf, agar syaitan dan iblis serta nafsu tidak mudah untuk memalingkan hati kita melalui bisikan-bisikan ketika mana kita sedang berkhalwat. Ya kan? Itu yang pertama kata beliau. Dan cara dia cukup mudah. Ya. Jangan kita hiraukan bisikan itu dan kembalikan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jangan pula kita istirsal, maknanya terlena dengan bisikan-bisikan itu. Campakkan, tepikan aja. Ya, campak aja, buang. Ya. Kalau boleh kita baca qul huwallahu ahad, itulah bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dan meminta kepada Allah agar Allah kuatkan hati kita untuk tetap meyakini tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Dan jika kamu ditimpa suatu godaan daripada syaitan, maka berlindunglah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Kalau ada bisikan macam itu dalam khalwat, maka terus minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dan abaikan bisikan itu. Ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal ladzina taqaw idza massahum tha'ifun minasyaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, bila mereka ditimpa waswas daripada syaitan, mereka ingat terus kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ketika itu juga mereka akan melihat tentang kebenaran yang sebenar. Ya kan? Tapi kalau orang tak ada ilmu, tiba-tiba aja masuk khalwat, akan terombang-ambing dari satu bisikan kepada bisikan yang lain, sehingga menyebabkan dia tidak akan pernah mampu untuk meneruskan ibadah khalwat. Itu yang pertama. Yang kedua pula kata beliau, was-was yang menimbulkan keraguan, ya kan, mengenai perkara tersebut, seorang murid selayaknya mengemukakannya atau menjelaskannya kepada syekh. Bukan sekedar itu saja, akan tetapi bahkan semua perkara yang ada dalam hati mereka, hati dia, sama ada dalam rupa ahwal, rasa lah, ahwal itu maksudnya rasa hati, suasana hati, sedih, rindu, marah, kan, gembira, itu ahwal, dipanggil ahwal. Maka bila mana perkara itu berlaku dalam hati kita, ketika kita sedang berkhalwat, ketika syekh kita datang untuk melakukan muzakarah, kita kena cerita kepada syekh. Syekh, mohon maaf, tadi saya berzikir Allah saya baca, agak-agaknya baru setakat 100 je, tiba-tiba aja hati saya rasa sedih, Syekh. Hati saya rasa sedih lah, Syekh. Ataupun saya terlampau semangat tak berzikir. Kita kena bagi tahu juga Syekh, agar Syekh bagi tahu kepada kita tentang apa sebenarnya yang berlaku ketika mana kita berzikir itu. Sehingga Syekh dengan mudah untuk memberikan jalan keluar agar kita tidak terbelenggu oleh rasa itu. Sebab bila mana kita beribadah dan ketika itu timbul suatu rasa dalam hati kita dan kemudian kita terbelenggu oleh rasa itu bermakna kita berhenti dalam melakukan perjalanan kerohanian. Maknanya kita berhentilah kat situ. Dan rasa itu akan menjadi hijab. Oleh sebab itu kita kena terangkan kepada syekh kita tentang apapun yang berlaku dalam hati kita ketika kita berkhalwat. Demikian juga rasa letih, ya kan? Kita berzikir rasa letih, tubuh badan kita macam nak remuk, kalau dalam bahasa Indonesia itu macam akan remuk lah. Tulang-tulang kita tuh macam nak patah-patah, terkadang macam tu. Ataupun terlalu semangat sehingga terkadang suara yang kita keluarkan itu cukup nyaring, kan. Kita tak sedar yang kita ini sedang berkhalwat. Kenapa pula kita nyaringkan suara, kan? Sebab semangat sangat. Ataupun hati kita berpaling kepada sesuatu yang berharga. Misal nampak
inkishaf. Ya kan, nampak cahaya dalam hati kita, nampak cahaya dalam batin kita ketika mana kita berzikir. Maka itu juga kita kena ceritakan kepada Syekh, agar Syekh menerangkan kepada kita tentang hakikat sebenar apa yang berlaku ketika mana kita sedang berkhalwat itu. Demikian juga kita rasa diri percaya diri lah, ada rasa percaya diri, mesti saya sampai kepada tujuan. Nah, itu juga masalah sebenarnya. Sebab kita telah memastikan sesuatu yang tak pasti kan. Memastikan sesuatu yang tak pasti itu dikira sebagai masalah. Kita cerita juga kepada Syekh ketika ada masa khas kita bermuzakarah, ya, sebelum kita meneruskan khalwat. Perkara tersebut sebaiknya dizahirkan kepada Syekh dan disembunyikan kepada siapapun selain daripada Syekh, ya, agar tak seorang pun yang mengetahuinya. Jangan pula kita cerita kepada kawan kita di sebelah itu kan. Tahu tak? Masa saya berzikir tadi, saya nampak benda-benda pelik lah. Nah, tak boleh kita cerita kepada orang lain. Kita kena cerita kepada guru, ya, bukan kepada orang lain. Boleh ya? Nah, saya terangkan sedikit, nak jelaskan sedikit berkenaan dengan khalwat ni. Khalwat yang kena dibimbing oleh seorang mursyid adalah khalwat khas. Jadi khalwat ini terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah khalwat ammah. Ya, khalwat ammah, yaitu khalwat yang sifatnya umum. Siapapun boleh buat. Tetapi khalwat semacam ini tak dikira sebagai khalwat yang dimaksud dalam ajaran tasawuf. Ianya dikira sebagai khalwat-khalwat biasalah. Adapun istilah khalwat dalam tasawuf itu adalah khalwat yang kita lakukan di bawah bimbingan seorang mursyid. Baru dikira sebagai khalwat yang rasmi. Adapun khalwat yang kita lakukan tanpa di bawah bimbingan seorang mursyid, apatah lagi kita memang tak ada mursyid, boleh juga, tetapi dikira sebagai khalwat yang tak rasmi. Tak boleh menghantarkan seorang sampai kepada maqamul ma'rifah. Ianya setakat sebagai asbab kita boleh mendapatkan pahala dan syurga daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu je. Boleh ya, insyaallah. Seterusnya beliau menjelaskan tentang hukum berkhalwat. Beliau berkata, wa masyru'iyyatuha laysatil khalwatu ibtida'an min as-sufiyyati wa innama hiya imtithalun li amri Allah ta'ala fi kitabihil aziz wa ta'assin wa iqtida'un bi rasulih sallallahu alaihi wasallam faqad kana yakhlu bi ghari hira yata'abbadu al-layali zawatil adad qabla an yanzi'a ila ahlihi hatta ja'ahu al-haqq wa huwa fi ghari hira. Wabihada takunu qad sabatat masyru'iyataha. Seterusnya kata beliau, pensyariatan khalwat. Khalwat bukanlah rekaan daripada para ahli tasawuf. Khalwat itu bukan satu ibadah yang dibuat oleh ahli tasawuf, bukan. Tetapi ia merupakan pelaksanaan terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala di dalam kitabnya yang mulia. Mengikut serta mencontohi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkhalwat, menyendiri kan. Berkhalwat itu maknanya menyendiri untuk beribadah. Untuk beribadah beberapa malam, yaitu sebelum beliau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali berjumpa dengan keluarga beliau, sehinggalah datang kepada beliau, kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebenaran yang sedang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada pada Gua Hira pada masa itu. Dengan itu telah menjadi tetaplah pensyariatan khalwat. Jadi khalwat itu sebenarnya merupakan amalan yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melakukannya ketika mana wahyu belum turun. Sebelum wahyu turun, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa yatahannas, atau berkhalwat, menyendiri di Gua Hira, untuk berzikir, untuk bertafakkur sambil menunggu datangnya wahyu pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika itu. Seterusnya dalil daripada Al-Qur'anul Karim. Ad-dalilu 'alaiha minal Qur'anil Karim qala Allah ta'ala wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. وقال العلامة أبو السعود مفسرا قوله تعالى واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا ودم على ذكره تعالى ليلا ونهارا على أي وجه كان
من التسبيح والتهليل والتحميد إلى أن قال وانقطع إليه بجامع الهمة واستغراق العزيمة في مراقبته وحيث لم يكن ذلك إلا بتجريد نفسه عليه الصلاة والسلام عن العوائق الصادرة المانعة عن مراقبة الله تعالى وقطع العلائق عمن سواه وكل أمر أمر به صلى الله عليه وسلم تشريع له ولأمته إلا فيما خص به وخصوصيته معروفة وهذا الأمر في هذه الآية المذكورة عام له ولأمته. Seterusnya beliau menerangkan dan menjelaskan dalil tentang khalwat daripada Al-Quran. Jadi kalau ada orang yang bertanya, Ustaz, ada ke dalil yang menerangkan tentang khalwat daripada Al-Quran dan hadis? Nah, inilah jawaban dia. Dalil yang pertama adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila." Dan sebutlah nama Tuhanmu serta beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ketekunan. Bila kita boleh tekun dalam beribadah kepada Allah? Bila mana kita seorang-seorang kan? Tapi kalau kita berada di tengah keramaian, Allahu Akbar. Jangankan nak solat tahajud, nak solat fardu pun kita terkadang-kadang terlewat masa kan? Ya, terlewat. Kalau dalam bahasa Indonesia itu terlambat. Ya. Oleh sebab itu, ayat ini dah cukup dah sebagai dalil ya, tentang digalakkannya kita untuk berkhalwat. Dan berkhalwat ini bukan sepanjang masa dah. Ya. Dalam beberapa masa saja kita kena susun. Ya, program khalwat kita mengikut kemampuan kita, mengikut keadaan kita. Ya kan? Mula-mula kalau kita nak buat khalwat secara individu kan. Ya, sebelum kita buat khalwat khas yang diajarkan oleh Syekh itu, ya, kita buatlah ya, pagi 30 menit. Ya, lepas itu pula selepas salat asar kita buat 30 menit. Kita ambil masa khas kan. Setelah salat subuh itu kita masuk bilik khas kita seperti mana yang saya telah terangkan dah. Ya, bilik khas itu kita buat khas untuk berkhalwat aja, untuk mengasingkan diri. Jangan pula kita bawa handset dan kita bawa makanan kat situ. Makanan, handset, siap pula dengan power bank dia kan. Oh jangan, tak jadilah khalwat kita. Ya, kita bawa itu tasbih je. Tasbih je. Ya. Masuk ke bilik khas kita berwudu. Ustaz, macam mana pula kalau ya, para wanita dalam keadaan uzur? Tak ada masalah, masuk je, tak ada masalah pun. Sebab itu dimaafkan. Masuk berzikir kat situ dalam 30 minit, muhasabah, ya kan, berzikir, beristighfar, bertaubat, lepas tu kita keluar 30 minit je. Nanti kita buat pula selepas solat asar maghrib. Agak-agak ya, setengah jam lah sebelum solat maghrib. Ya, kita buat. Bila mana tiap hari kita buat macam tu, maka akan tumbuh dalam jiwa kita rasa rindu kepada Allah. Kita akan merasa rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga rasa rindu yang tercipta daripada khalwah individu yang kita telah lakukan itu akan membangkitkan semangat kita dan menguatkan persediaan kita untuk melakukan khalwah khas di bawah bimbingan seorang mursyid. Boleh paham? Adapun seseorang yang tak pernah bermujahadah, tak pernah melatih diri untuk melakukan khalwah-khalwah kecil-kecil lah, khalwah biasa itu, dan tiba-tiba dia masuk kepada khalwah yang khasa, maka berat bagi mereka. Berat bagi dia lah untuk boleh menyesuaikan diri ya, dalam melakukan ibadah yang begitu berat itu. Oleh sebab itu kena ada latihan lah ya, ada persediaan yang kita kena buat. Mulakan dulu 30 menit selepas salat subuh ya kan, masuk ke bilik khas kita itu beristighfar, kita ingatlah seluruh dosa-dosa kita, kelalaian kita kan ya. Ini tak dikira sebagai khalwah rasmi nih, ini latihan aja, khalwah latihan lah. Ya, kita berzikir kepada Allah setelah muhasabah dan beristighfar ya, dalam 30 menit lah. Tak payah lama lah, tak payah ya, lebih daripada 30 menit. Mulakan daripada yang kecil-kecil biasa dulu. 30 menit. Lepas tu kita buat pula lepas solat asar nanti menjelang solat maghrib. 30 menit. Ya, takkanlah kita tak mampu. Kita melototkan mata ke handphone kita tengok WhatsApp itu 2 jam pun kita mampu kan? Kita kena lawan diri kita kena lawan nafsu kita. Kalau kita nak mendapatkan kemuliaan di sisi Allah, kita kena mujahadah lah kan. Kita buat macam tu. Bila mana hati kita nanti telah terikat oleh rasa rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Syekh nampak kita ini dah ada
kelayakan untuk melakukan khalwah secara khas, maka Syekh akan panggil kita. Walaupun kita tak cakap, Syekh tahulah. Syekh mampu mengesan, oh ini dah ada persediaan yang cukup. Maka Syekh akan panggil kita untuk berkhalwat. Nah, di dalam khalwat nanti bersama Syekh itu nanti beliau akan mengajarkan kita tentang cara berkhalwat, tentang cara berzikir, apa yang kita kena buat. Demikian juga tata cara bermuzakarah bila mana ada kemuskilan yang berlaku dalam diri kita ketika mana sedang melakukan khalwah khassah itu, khalwah khusus. Macam itu ya. Dan ini merupakan satu di antara ayat yang menerangkan kepada kita tentang bahwa khalwah itu adalah sesuatu yang memang digalakkan dalam Islam. Seterusnya kata beliau, dalam menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala tersebut, Al-Allamah Abu As-Su'ud telah menyebutkan, ya, kata beliau, senantiasalah mengingati Allah Subhanahu wa taala sama ada dengan bertasbih, bertahlil, bertahmid serta apa sahaja, sama ada di waktu siang maupun malam. Sehinggalah beliau berkata, hendaklah betul-betul menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segala semangat, segala himmah lah istilah kita, serta menggandakan keazaman dalam bermuraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada mula-mula kita melakukan khalwat secara individu itu memang kita tak boleh fokus. Hati kita tak boleh hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Itu tak ada masalah. Ya, permulaan memang macam itulah. Tak ada orang yang salat tiba-tiba aja terus boleh khusyuk, kena ada latihan kan. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan salat sunnah qabliyah, tujuannya adalah untuk melatih diri kita, melatih kekhusyuan kita sebelum kita melakukan salat fardu. Demikian juga kita buat khalwah secara individu ini untuk melatih diri kita agar ketika mana kita nak melakukan khalwah khusus kita telah mempunyai persediaan yang cukup. Macam itu. Seterusnya kata beliau, perkara ini tidak berlaku melainkan setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benar-benar telah mengosongkan diri daripada segala halangan yang timbul yang menegah daripada muraqabah terhadap Allah Subhanahu wa taala serta memutuskan segala rintangan terhadap selain Allah Subhanahu wa taala. Dalam sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau berkhalwat ataupun bertahannuth di Gua Hira. Ya, Gua Hira itu kalau dalam catatan kitab-kitab sirah para sahabat, kalau tak silap 3 mil daripada kota Makkah. Ya, tapi kalau kita pergi umrah itu kan memang jauh lah, rasa jauh sebab dia pusing-pusing kan. Pusing-pusing. Tapi kalau diukur secara dengan garis yang lurus daripada kota Makkah, kata para ulama, ke Gua Hira itu perhitungan orang dulu lah. Ya, lebih daripada 3 mil. Tak tahulah 3 mil itu berapa kilometer sekarang. Ya. Tapi kalau sekarang sebab guna bas kan, pusing-pusing sana sini memang ambil masa juga dalam setengah jam lah. Ya, setengah jam 30 menit juga. Setiap perkara yang diperintahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai suatu tasyri' atau penetapan hukum atau perundang-undangan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta umatnya kecuali pada perkara-perkara yang telah dikhususkan terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun berkenaan dengan perkara-perkara khususiat atau perkara-perkara yang dikhususkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sememangnya telah diketahui, telah dijelaskan oleh para ulama di dalam kitab-kitab mereka. Apa yang terdapat dalam ayat tadi telah disebutkan ya, adalah umum untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga untuk umat beliau. Maknanya perintah untuk berkhalwat dalam ayat tadi itu bukan setakat khusus untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi juga diperuntukkan kepada seluruh umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, seterusnya kita lompat-lompat aja kalau kita nak baca semua ini. Ya, 1 tahun pun tak habis ini kalau setakat setengah jam je sehari. Ya. Seterusnya adalah perkataan para ulama tentang khalwah. Ya. Apa pendapat ulama tentang khalwah nih? Kita ambillah pendapat ulama yang selalu kita dengarkan. Al-Imam Syafi'i. Apa kata Al-Imam Syafi'i tentang khalwah? Wa qala al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala man ahabba ay yaftaha Allahu qalbahu wa yarzuqahu al-ilma fa alayhi bil khalwati wa qillati al-aql wa tarki mukhalatati as-sufaha wa ba'd ahli al-ilmi alladhi laysa ma'ahum insafun wala adabun. Itu kata al-Imam
Asy-Syafi'i radhiyallahu taala an berkenaan dengan khalwat. Kata beliau, Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala an menyebutkan sesiapa yang ingin agar Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu hati dia dan memberikan ilmu pengetahuan, maka hendaklah dia berkhalwat. Masya Allah. Itu kata Al-Imam Asy-Syafi'i. Sesiapa orang yang ingin agar Allah Subhanahu wa taala membuka hati dia atau menghancurkan kerasnya hati dia, ya, maka hendaklah dia berkhalwat. Banyak-banyak berkhalwat. Kalau kita tak ada mursyid lagi ataupun syekh tak bagi kebenaran kepada kita untuk melakukan khalwah khusus, maka kita buatlah khalwah secara individu, secara berperingkat mengikut kadar kemampuan kita. Tujuannya apa? Ya, untuk menghancurkan kerasnya hati kita. Ya. Sesiapa orang yang ingin agar Allah Subhanahu wa taala membuka pintu hatinya dan memberikannya ilmu pengetahuan, maka hendaklah dia berkhalwat. Ya. Mengurangkan makan dan tidak bercampur gaul dengan golongan manusia yang tidak beradab dan tidak berilmu, atau tidak menginsafi diri. Maknanya kita diperintahkan untuk menjauhkan diri daripada kawan-kawan yang tak elok lah, yang tak bagus. Kalau terpaksa juga kita berkawan, maka carilah kawan-kawan yang boleh menambah semangat kita untuk bertakwa. Ya, demikian juga menambah semangat kita untuk meningkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah satu di antara pendapat para ulama berkenaan dengan khalwat. Nah, kemudian di sini Sayyidi Ahmad Ibnu Ajibah radhiyallahu taala an menyebutkan 10 keutamaan atau faedah daripada berkhalwat. Walaupun sebenarnya banyak lagi faedah daripada berkhalwat ini, tapi beliau dalam kitab Iqadhul Himam menyebutkan 10 contoh daripada faedah melakukan khalwat. Beliau berkata radhiyallahu taala an, "Tsumma dzakara lil khalwati 10 fawaid. Awalan as-salamatu min afatil lisan fa inna man kana wahdahu la yajidu ma'ahu man yatakallam wa la yaslamu fil ghalibi min afatihi illa man athara al-khalwata 'ala al-ijtima'. Saniyan as-salamatu min afatin nazar." Saya ambil secara ringkas ya. Kalau saya baca semua panjang nih. Salisan hifdzul qalbi wa sawnuhu 'anir riya'i wal mudahanati wa ghairihima min al-amrad. Khamisan rabi'an husuluz zuhdi fid dunya wal qana'ati minha. Khamisan as-salamatu min suhbatil asyrari wa mukhalatatil arzal. Sadisan at-tafarruqu lil ibadati wa dzikri wal azmi 'ala taqwa wal bir. Seterusnya kata beliau, di sini ada 10 faedah berkhalwat seperti mana yang telah disebutkan oleh Sayyidil Imam Ibnu Ajibah dalam kitab Iqadhul Himam fi Syarhil Hikam. Yang pertama, faedah berkhalwat adalah terselamat daripada kebiasaan lidah untuk melakukan atau mengucapkan perkataan-perkataan yang kotor ataupun yang tidak mempunyai faedah. Kalau kita berkhalwat, tak ada kawan kita untuk borak-borak kan, tak ada kawan kita untuk sembang, maknanya selamatlah lidah kita. Dan lidah ini tuan-tuan dan puan-puan, walaupun ianya tak bertulang, tak berduri, tak bertulang, tetapi lebih tajam dibandingkan pedang. Ya, dengan lisan seorang boleh saling membunuh, ya kan, saling memfitnah, saling mencaci maki. Oleh sebab itu, seseorang yang banyak melakukan khalwah secara individu, maka lisan dia akan selamat daripada dosa-dosa lisan. Allahu Akbar. Yang kedua pula kata beliau, selamat daripada kebiasaan melihat benda-benda yang tak elok ataupun tak bermanfaat. Ketika mana kita berkhalwat, maknanya kita telah berusaha atau berjaya menjaga pandangan kita agar tidak melihat benda-benda yang tak elok. Yang ketiga, menjaga serta menahan hati kita daripada penyakit riya, berpura-pura serta penyakit-penyakit yang lainnya. Ya kan? Ya, kalau kita beribadah atau berzikir dalam keadaan berkhalwat, tak ada orang yang tengok kita, tak kalah sifat riya itu muncul kan? Selalunya sifat riya itu muncul sebab kita ramai jumpa dengan orang lain. Kita tunjuk-tunjuk diri dia amalan kita, maka itulah yang akan merosakkan diri kita. Tapi kalau kita rajin berkhalwat, apatah lagi
hati kita telah mula merasai kerinduan kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan senantiasa mengajak kita untuk memperbanyak khalwat, maka akan selamatlah hati kita daripada sifat riya. Yang kelima, selamat daripada berkawan dengan orang-orang yang tak baik. Ya kan? Selamatlah. Ya, kalau kita banyak berjumpa dengan orang lain, maka banyak peluang bagi kita ya untuk berkawan dengan orang-orang yang orang-orang jahat lah, orang-orang tak elok. Yang keenam, mengosongkan diri untuk beribadah dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga memusatkan keazaman untuk bertakwa dan berbuat baik. Bila mana kita berkhalwat, maka kita lebih fokus, lebih konsentrasi lah kalau dalam bahasa Indonesia. Dan azam kita semakin kuat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sebab setiap zikir yang kita amalkan dalam berkhalwat, dalam khalwat dengan hati yang hadir bersama Allah, ianya akan mencipta energi baru, semangat baru, yang menyebabkan kita akan semakin meningkatkan kualiti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketujuh, kita akan memperoleh kemanisan taat dan keteguhan, lazat bermunajah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati, dengan sir yang kosong. Ya. Ketika mana kita berkhalwat itu, kita berzikir, maka kita akan merasai manisnya ketaatan, demikian juga kebersamaan berdampingan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan merasai kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa kita. Allah. Nomor 8 kata beliau, ya, kerehatan hati serta tubuh badan. Orang yang rajin berkhalwat, hati dia rehat, banyak rehat. Demikian juga tubuh badan dia akan sehat. Ya. Sebab sehatnya hati akan berkesan kepada kesehatan tubuh badan, kan? Seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW, ala inna fil qalbi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wahiyal qalb. Ketahuilah bahwa sungguhnya di dalam diri seorang manusia itu ada seketul, ya, seketul daging. Kalau dalam bahasa Indonesia, segumpal daging lah. Apabila segumpal daging atau seketul daging itu sehat, maka akan sehatlah seluruh tubuh badan. Tetapi bila mana ianya sakit, maka akan ya sakit seluruh tubuh badan. Nah, ada seorang sahabat saya bertanya, kitab apa itu? Kitabnya adalah kitab ya, Haqa'iq Anit Tasawuf. Haqa'iq Anit Tasawuf. Sudah saya kirim, saya hantar di Facebook itu linknya untuk download, ya, download boleh download di situ insyaallah. Allahu Akbar. Coba aja para sahabat sekalian, coba sekali-sekala berkhalwat. Tak payah lama lah, ambil masa dalam 15 menit aja lah. Mula-mula 15 menit aja. Ya, ambil masa selepas sholat subuh dan selepas sholat asar, 15 menit aja. Ambil air wudu atau selepas sholat asar itu, masuk bilik khas kita, kosongkan fikiran, letak handset kat luar, ya kan, bawa tasbih je, masuk kat ruang kat bilik khas tu, ya, hadirkan hati bersama Allah. Ya, mulakan dengan istighfar, taubat kepada Allah, berselawat ke atas baginda Rasulullah, lepas tu mulakanlah berzikir Allah. Kita akan merasai kedamaian yang sebenar, ya kan. Pening kepala kita yang pening, pikir, niaga, duit, macam-macam kita pikir kan, semuanya akan hilang. Fikir jodoh, apa semuanya lah, semuanya akan hilang, ya kan. Fikir hutang, semuanya akan hilang lah. Ringan, Allah akan bagi ya ilham kepada kita untuk ya mengambil satu keputusan yang terbaik. Allahu Akbar. Yang ke-10, ya, teguh dengan ibadah fikir serta mengambil pengajaran. Ya, orang yang senantiasa selalu berkhalwat itu secara individu lah, fikiran dia akan jernih, ya kan, fikiran dia akan jernih, mudah baginya untuk mengambil suatu keputusan dalam suatu masalah, ya, macam itu. Banyak lagi yang beliau jelaskan dalam kitab ini, tapi ya kita tak baca semua lah, sebab banyak sangat ini. Kita baca kesimpulan beliau, Al-Khulasah. Wal khulasatu, kata beliau, innal khalwata naw'ani, khalwatun 'amma yanfaridu bihal mu'minu liyatafarraga li dzikrillah ta'ala
bi ayyati sighatin kanat aw li tilawatil Qur'anil Karim aw muhasabati nafsihi aw li yatafakkara fi khalqillahi fi khalqis samawati wal ardh. Yaqsudu biha al-wusulu ila maratibil ihsani wat tahaqquqi bi madarijil ma'rifah wa hadhihi la takunu illa bi ishrafi mursyidin ma'zunin yulaqqinul murida dzikran muayyanan wa yakunu ala silatin daimatin bihi liyuzila anhu syukuka wa yadfa'ahu ila afaqil ma'rifati wa yarfa' anhu al-hujuba wal awhama wal wasawisa wa yanqulahu minal kauni ilal mukawwin. Seterusnya kata beliau sebagai penutup, kata beliau, khalwah mempunyai dua jenis. Ini sebagai penutup kita juga. Yang pertama adalah khalwah umum seperti yang saya jelaskan tadi, yaitu seorang mukmin menyendiri atau mengasingkan diri untuk mengosongkan hati dia dengan tujuan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sama ada dengan membaca Al-Qur'an, bermuhasabah terhadap ciptaan langit dan bumi, penciptaan langit dan bumi. Ya, itu yang pertama. Seperti yang saya jelaskan tadi, yaitu khalwah yang dilakukan seseorang yang belum mempunyai mursyid. Ya kan? Dia boleh buat khalwah ammah istilahnya, khalwat umum. Ya, khalwat umum. Tetapi tujuan daripada khalwat umum ini tak boleh menghantarkan hati kita kepada maqamul ma'rifah, ianya setakat membagi ketenangan dan ketentraman dalam masa terhad dalam jiwa kita. Tapi boleh kita buat, ya kan? Kita buat aja lah, jangan tak buat. Yang kedua, yaitu khalwah khusus yang dikasotkan untuk sampai kepada martabah ihsan serta benar-benar memperoleh jalan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Khalwah ini tidak akan berlaku, tidak dibenarkan melainkan dengan pimpinan seorang mursyid yang telah mendapatkan kebenaran daripada guru dia untuk mentarbiyah dan membagi irsyad kepada orang lain. Beliau akan mentalkinkan murid tersebut dengan zikir tertentu dan senantiasa bertindak sebagai penghubung untuk menghilangkan keraguan. Demikian juga mendorong mereka menuju kepada ufuk ma'rifah kepada Allah, mengangkat hijab, waham, ya, waswas serta memindahkannya daripada keterikatan dengan makhluk menuju kepada sang khalik, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itulah fungsi daripada mursyid atau guru mursyid yang memimpin kita saat kita melakukan khalwah khassah atau khalwah khusus. Wala yadhunnanna ahadun annal khalwata khatimatus sayr bal hiya awwalu khutwatin fi tariqil wusuli ila Allah taala fala budda an yatluwa an tatluwaha khalawatun wa mujahadatun tawilatun wa mudhakaratun mutawasilatun lil mursyidi bihimmatin wa sidqin wa istiqamatin wa mulazamatin ala dhikril ismil mufradi fi sabahi wal masa wa inda kulli faragin hatta yakuna ala ittisalin daimin billahi ta'ala qad jama'a baina martabatay al ihsan al muraqabati wal musyahada allataini asyara ilaiha Rasul sallallahu alaihi wasallam al karim biqaulihi al ihsan an ta'budallaha fa illam takun tara. Seterusnya kata beliau sebagai penutup, tidak seorang pun yang menganggap khalwah sebagai penghujung perjalanan, bahkan ia merupakan langkah pertama ya, dalam perjalanan untuk wusul kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi khalwah ini merupakan amalan terakhir atau rukun terakhir daripada proses perjalanan, proses permulaan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah. Bila mana seseorang telah sampai kepada khalwah nih, itu bermakna dia telah menyelesaikan ya, tahapan pertama ya, untuk menuju kepada tahapan ma'rifah yang merupakan tahapan kedua ya, daripada perjalanan kerohanian kita. Ya, bila mana kita dah selesaikan khalwah ini, bukan bermakna kita telah sampai kepada Allah, belum lagi. Kita barulah sampai kepada penghujung daripada rukun pertama daripada perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ia mesti diikuti oleh khalwat yang seterusnya. Khalwat yang kita ini bukan khalwat yang terakhir, ianya adalah sebagai pembuka. Ya.
pada masa pembukaan inilah kita kena berada dalam bimbingan seorang mursyid. Adapun selepas permulaan ini, kalau kita nak melakukan khalwah secara khas, tak ada masalah sebab kita telah pernah dibimbing oleh seorang mursyid. Boleh ya? Nah, macam tu. Mestilah diikuti oleh khalwat yang seterusnya, bermujahadah ya, yang begitu panjang serta bermuzakarah dengan mursyid secara berterusan dengan himmah serta kejujuran serta keistiqomahan. Jadi kalau sekiranya kita telah berjaya melalui proses khalwah yang pertama dibimbing oleh seorang mursyid dan kita nak melakukan khalwah secara individu selepas itu, maka kita dibenarkan. Ya, dibenarkan dan itu dikira sebagai khalwah khas dah. Tetapi bila mana kita menjumpai ataupun menemukan benda-benda yang pelik ketika mana kita sedang berkhalwat, nanti kita datang jumpa kepada syekh dan kita ceritalah kepada syekh. Kita ceritakan kepada syekh. Dia hendaklah melazimi zikir ismul mufrad. Ismul mufrad ini yang dimaksud di sini adalah lafaz Allah. Seperti mana yang telah ditalkinkan oleh mursyid tadi. Sama ada di waktu pagi, petang, bahkan pada setiap waktu lapang sehingga dia menjadi seorang yang senantiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia menghimpunkan di antara dua martabat ihsan yaitu muraqabah dan musyahadah. Dan kedua-duanya telah diisyaratkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabda beliau, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu yarak. Ihsan ialah bahwa kamu senantiasa menyembah Allah Subhanahu wa taala seolah-olah kamu melihatnya. Ya, sekiranya kamu tidak mampu melihat Allah Subhanahu wa taala, maka ketahuilah bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa taala melihatmu. Seterusnya bab yang ketiga yaitu tentang jalan menuju Subhanahu wa taala. Wallahu Subhanahu wa taala a'la wa a'lam. Itulah pembahasan secara ringkas berkenaan dengan khalwat. Ya, yang perlu kita fahami dan perlu kita ketahui secara mendalam sebelum kita melakukan khalwat. Sama ada khalwat secara individu maupun khalwat di bawah bimbingan seorang mursyid. Wallahu a'lam bishawab. Di sini ada soal sahabat saya tadi. Sahabat saya Ustadz Alimuddin bertanya, apakah nama kitab yang Ustadz baca, nama kitabnya ini? Ya, Haqa'iq Anit Tasawuf. Ya. Link PDF-nya sudah saya kirim di situ ya. Ya. Seterusnya soalan, perlukah kita minta izin mursyid dulu nak berkhalwat biasa? Kalau untuk berkhalwat secara individu ataupun latihan, kita tak perlu meminta izin kepada syekh secara bersemuka, tetapi setakat hadiah ya Fatihah aja lah. Kita hadiah Fatihah kepada guru kita sebagai bentuk ya meminta izin secara kerohanian. Kita hadiah Fatihah pada guru kita setelah kita hadiah Fatihah kepada baginda Rasulullah, demikian juga kepada ahli bait beliau, keluarga beliau, para sahabat, demikian juga para nabi dan rasul. Lepas itu barulah kita hadiah Fatihah untuk guru kita, demikian juga para ulama, para aulia, kedua orang tua kita dan kaum muslimin secara am. Lepas itu barulah kita melakukan khalwah secara individu sebagai bentuk latihan bagi kita sebelum kita melakukan khalwah secara khas. Bagaimana cara kita membedakan antara bisikan syaitan dan bisikan hati, Ustaz? Oh, macam ni. Jadi Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala an telah menyebutkan dalam kitab Minhajul Abidin bahwa hati kita ini senantiasa dijaga oleh dua makhluk. Hati kita, di pintu hati kita ada dua penjaga. Yang pertama adalah malaikat yang bernama malaikat mulhim. Ya, nama kepada malaikat itu adalah malaikat mulhim. Dan bisikan daripada malaikat ini dipanggil ilham. Boleh ya, dipanggil ilham. Yang kedua pula, ya, dijaga oleh syaitan yang bernama waswas. Waswas itu sebenarnya nama syaitan. Adapun bisikan dia ya, bernama waswasah. Kedua makhluk ini senantiasa begaduh, berebutlah untuk menguasai hati kita. Bila mana hati kita senantiasa cenderung kepada kebenaran, maka yang akan dominan pada diri kita adalah bisikan malaikat. Bisikan malaikat. Ya. Contoh, ada bisikan kita diajak untuk sholat, kita terus sholat.
Maknanya kita telah berjaya memenangkan bisikan malaikat. Dan bila mana malaikat ini telah berjaya memenangkan bisikan dia, dan kita telah menunaikan perintah dia, bisikan dia dengan baik, maka akan menambah kekuatan bagi malaikat untuk menguasai hati kita pada masa yang hadapan, masa akan datang. Boleh ya? Tapi bila mana kita biar aja, kita abaikan bisikan malaikat itu, kita berleha-leha, santai-santai, apatah lagi kita tinggal sholat itu, maka kekuatan malaikat yang ingin menguasai hati kita akan menjadi lemah. Manakala kekuatan syaitan yang ingin menguasai hati kita juga akan semakin kuat dan mudah bagi dia untuk menggoda dan menjerumuskan kita kepada maksiat pada masa hadapan selepas itu. Oke? Ya. Bagaimana cara kita untuk membiasakannya? Ya. Melalui syariat, melalui ilmu syariat. Ya. Kalau ada bisikan mengajak kita untuk melakukan kebaikan, maka yakinlah bahwa itu adalah bisikan. Tapi apabila mengajak kita untuk bermaksiat, meninggalkan sholat, memfitnah, mencaci maki, menceritakan keaiban orang lain, yakinlah bahwa itu adalah bisikan syaitan. Segera kita membaca auzubillahi minasyaitonirrajim, seperti mana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minasyaitoni tadzakkaru fa idzahum mubsirun. Wa imma yanzaghannaka minasyaitoni nazghun fasta'iz billah innahu samiun alim. Ada bisikan keburukan dalam diri kita, mengajak kita untuk berbohong, untuk berdusta, untuk menipu, mencaci maki, menceritakan keaiban orang lain, maka yakinlah bahwa itu adalah bisikan syaitan. Segeralah kita beristighfar dan memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang dimaksud daripada bisikan hati itu adalah bisikan malaikat sebenarnya. Tak ada perbedaan antara bisikan hati dan bisikan malaikat. Sebab apa yang dibisikkan oleh malaikat itulah yang akan menjadi bisikan hati. Demikian juga apa yang dibisikkan oleh hati itu sebenarnya merupakan bisikan daripada malaikat yang bernama malaikat mulhim. Dan bisikan itu dipanggil dengan istilah ilham. Boleh ya? Wallahu a'lam bishawab. Sahabat saya daripada Beringin Jaya menyimak. Alhamdulillah. Ya, cukup kok. Bagi para sahabat yang mempunyai sebarang soalan atau kemuskilan, bolehlah tulis soalan itu, pilih komen kat situ. InsyaAllah kalau ada masa dan saya mampu menjawab, saya jawablah. Kalau saya tak mampu, saya akan carilah jawaban dia kepada orang yang pakar ataupun dalam kitab-kitab para ulama. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kita berselawat dulu ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.